Saya Nur Anisa Ayunuddin, pengasas Anis Bakehouse di mana saya menawarkan perkhidmatan pembuatan bakery dan pastry. Pada mulanya saya cuba berjinak-jinak dengan membuat perniagaan kecil-kecilan di rumah. Jadi saya ni sebab ikut family, macam my mum ni dia memang suka buat kek, buat biskut. Jadi saya ni secara tak langsung berminat ke arah tu. Jadi pada 1991 tu saya cuba ambil keputusan menjual biskut raya pada ketika tu pada Ramadan. Jual kecil-kecil di office. Setiap kali Ramadan tu saya akan ambil order, tapi pada ketika itu saya ada agent, which is my friend lah, kawan-kawan. Gunakan networking dialah yang ambil order bagi kepada saya. Ketika tu saya duduk di rumah mak, saya tumpang kat rumah mak lah. Kita baru kahwin, jadi kita tak tahulah nak pergi sewa rumah tu tidak. Jadi kita duduk rumah yang mak sediakan. Jadi rumah tu adalah kelengkapan yang ada, yang kita gunakan macam oven apa semua. So saya pinjam my mum punya microwave oven. Microwave oven masa tu saya guna juga oven yang gas tu, tong gas tu kan. Kalau sekarang orang pakai elektrik kan. Masa tu saya ada kelengkapan yang macam tu, saya gunakan untuk saya punya bisnes ni. Bisnes ni sebenarnya main-main. Saya tak sangka bila saya gunakan 3 orang kawan saya ni, dia punya pesanan dapat order tu boleh katakan not bad lah kan. Jadi untuk saya memulakan perniagaan pada ketika tu, saya cuma gunakan duit poket yang mana ada. Macam bila saya dapat order tu, kita kan tutup order 2 minggu sebelum hari raya kan. Maknanya 2 minggu sebelum, maksudnya selepas puasa lah. Selepas puasa 1 minggu tu saya dah tutup order. Sebab saya takut nanti saya tak sempat nak cope kan. Jadi saya beli macam butter ke gula ke based on bila orang order. Orang order tu kita dah boleh agak berapa kita kena beli kan. Jadi saya guna duit yang mana yang saya ada. Kenapa saya berminat ni? Sebenarnya saya berminat dalam bidang ni sebab mak saya. Mak saya ni dia dulu caterer, jadi dia follow ada seorang dia punya kata orang kata macam dia punya mentor lah. Jadi saya ni selalu ikut dia pergi ke mana-mana catering yang dia dapat tempahan untuk tolong dia buat semua benda ni lah. Saya masih ingat dulu saya tolong dia buat tart, tapi tart dia tu menggunakan acu tembaga tau ketika tu. Jadi saya tolong, maknanya minat saya tu sebenarnya dah ada pada ketika itu sebab saya nak cuba buat sendiri. Jadi mak saya ni banyak ajar saya selalu ikut dia pergi kemas, saya selalu ikut dia pergi belajar buat biskut sana sini, kuih sana sini. Jadi secara tak langsung minat tu orang kata makin lama makin mendalam dalam bidang ni. Jadi saya ni pula satu perangai, saya suka buat collection macam my mum. Dia ada collection buku. Kalau saya boleh tunjuk buku wanita zaman-zaman dulu kan, jelita kan. Sekarang ni tak tahulah. So dia kumpul banyak-banyak. Jadi dia kumpul resepi-resepi tu, dia gunting. Jadi hobi dia tu dah pergi ke saya. Sebab saya pun ada file-file yang macam tu. Saya simpan semua orang kata resepi-resepi. Jadi bila saya cuba resepi, kata sebab family ni selalu minum petang. Jadi saya cuba. First saya ingat lagi kek batik. Kek batik, kalau sekarang bila orang cakap kek batik tu orang ingat kek biskut kan, yang biskut yang kita buat, biskut Mary tu. Ni tak, kek batik, memang kek butter. Jadi saya cubalah buat. Saya masih lagi ingat bila saya buat, saya bagi abah saya makan. Oh, dia pun makan. Dia kata sedap, boleh berniaga. Dia selalu cakap sedap, boleh berniaga. Jadi dia terus macam capture dalam saya punya otak ni. Saya fikir, saya simpan. Jadi bila saya tengok kualiti dan juga hasil tu, maknanya bila ayah saya cakap boleh berniaga, maknanya benda tu sedap lah kan. Jadi kita boleh simpan resepi tu, letak kat tepi, maknanya kita boleh start berniaga. Jadi masa itulah saya cuba mana-mana biskut yang ada dekat dalam buku resepi tu, especially London Element. Dan saya cuba buat, saya bagi rasa, dia orang kata sedap dan saya start menjual. Dan pada tahun 2009 saya telah pun bercerai
dan saya jaga 4 orang anak saya ni. Pada ketika itu agak susah juga untuk saya nak dapatkan stable income. Jadi untuk orang kata nak dapatkan extra income ni, saya terpaksa menjual kek-kek dan juga biskut-biskut ni untuk saya survive dengan anak-anak 4 orang ni. Dan masa tu memang of course naik turun mahkamah, banyak sangat kos yang saya kena kena tanggung. Jadi tahun 2009 tu bila saya berpisah, saya cuba fikirkan sesuatu untuk saya besarkan lagi perniagaan saya. Saya boleh buat biskut dengan kek aja untuk saya, orang kata, generate income more. Sebelum tu saya memang merapu juga pergi ambil bisnes yang bukan-bukan, nak jual maid lah, buat ambil jual MLM ni lah apa, semuanya gone. Duit tu habis macam tu je. Tapi saya ambil bila sahabat saya ni dia nasihatkan saya, dia ni adalah ex-boss saya. Dia bagi saya RM500 untuk saya start saya punya bisnes. Masa tu saya belilah oven, commercial oven untuk saya mulakan bisnes saya semula. Pada 2011 macam tu, saya ada participate dalam flea market tau. Flea market tu terletak di dalam Cyberjaya. Maknanya flea market tu setiap hari Selasa dan Jumaat. Bermula daripada 10 pagi sehingga 5 petang. Jadi masa tu lah saya start build saya punya customer base. Masa tu tak ada lagi lah orang kata orang yang jual kek dalam Cyberjaya ni. Jadi bila saya start berniaga, saya nampak saya punya customer tu makin lama makin ramai. Awareness dulu saya buat. Jadi masa saya bekerja tahun 2013 tu, saya fikir kalau lah kata hari-hari lah saya buka kedai, mungkin saya dapat lagi lebih. Jadi pada 2013 tu saya fikir it's a time for me to orang kata resign from the company. Sebab masa tu saya rasa macam dah tak selesa, sebab saya dah start terima tawaran TV station. Saya dah start dipanggil untuk beri orang kata talk dekat tempat-tempat. Jadi bila saya bekerja ketika itu, saya rasa tak comfortable dah. Bila balik pada umrah tu, saya rasa macam bersalah sangat sebab bila saya terima order during office hour. Jadi saya rasa saya kena buat orang kata buat satu keputusan. Sebelum saya berhenti, sebenarnya saya ada buat pinjaman dengan Tekun dan juga RRG. Masa tu saya fikirkan duit tu saya boleh buat untuk renovation kedai, sebab masa tu saya dah start orang kata buat booking untuk kedai yang saya nak ni. Jadi saya plan lah untuk siapkan renovation tu, sebab yang lain tu saya dah ada bahan-bahan macam oven semua dah ada, cuma saya perlukan tempat. Jadi tempat dah ada ketika tu. Jadi kedai saya pertamanya terletak di Shahbri Square, Cyberjaya. Masa tu renovation memakan sebanyak RM150,000. Pada ketika itu memang saya tak ada saving. Saya cuma ada pinjaman je, sedikit pinjaman yang saya perlu teruskan perniagaan saya ni. Jadi saya gamble aja. Tapi alhamdulillah saya diberi sokongan penuh oleh kawan-kawan ni. Saya ada sahabat yang sanggup keluarkan duit poket sendiri untuk bantu saya nak nampak saya ni maju. Walaupun ada pinjaman ketika itu, saya ambil keputusan untuk berhenti bekerja tanpa memikir panjang, sebab ada banyak sekarang orang kata masalah yang saya kena fikirkan tentang anak-anak saya, macam mana dia orang nak pergi sekolah. Jadi saya memang buat decision tu orang kata tak plan betul-betul, cuma saya fikir saya nak kena keluar juga, saya kena cepat kena keluar, kena berhenti sebab saya takkan boleh pergi jauh kalau saya begini. Jadi of course keuangan ketika itu orang kata agak teruk sedikit. Jadi saya ada lapse bank semualah. Alhamdulillah lepas saya berhenti, memang ada lapse, saya berhenti, saya cuba usaha sedaya upaya. Alhamdulillah first job saya
saya dengan Malaysian Palm Oil dan saya berjaya untuk dapatkan 150,000 projek. Pertama kalinya di dalam bisnes ni, alhamdulillah saya teruskan orang kata perjalanan perniagaan saya sehinggalah saya dapat another project daripada Ericsson, alhamdulillah lah sehinggalah ke hari ini. Saya sebagai seorang ibu tunggal dan juga sebagai peniaga, orang kata saya nak bahagikan masa untuk anak-anak saya ni memang agak susah sikit, tapi apa yang saya buat ketika dia orang habis belajar ni, kita ambil anak ni waktu dia orang dah habis kelas, bawa ke kedai. Jadi dia orang ni terpaksa duduk di kedai sampai saya habis kerja lah. Jadi anak saya 2 orang dah masuk college ketika itu. Jadi cuma 2 orang aja masih lagi belajar di Cyberjaya. Saya ada pembantu rumah ketika itu. Jadi saya tidaklah rasa risau sangat untuk anak saya ni. Jadi at least dia orang ni ada tempat lah untuk jadi makan minum semua ada yang menjaganya lah kan. Tahun 2020 tu, saya decide untuk tutup kedai saya di Shahberi Square dan pindah ke residential area. Kenapa saya pindah ke residential area? Sebab ketika itu kita tak boleh berniaga. Semua orang kena duduk dekat rumah. Jadi saya ni masih lagi terima tempahan. Saya terima tempahan daripada tuanku. Jadi saya tak naklah disebabkan ni saya punya production orang kata terhenti. Saya punya bisnes terhenti. Sebab itu saja orang kata source of income yang saya ada untuk support saya punya family. So masa tahun 2020 tu saya selamatkan saya punya production team. Saya set up production dekat dalam Cassia Garden Residence, di mana satu rumah yang saya buat ni is a semi-D double story. Di bawah adalah production dan atas adalah hostel. Jadi semua staff-staff saya ni memang selamat. Alhamdulillah, kita tak benarkan dia orang ni balik ke rumah dia orang sebab kita bagi macam restriction dekat situ. Okay? Kita tak nak ambil risiko sebab ketika itu bila production je terjejas dengan COVID, akan terjejas juga bisnes. Jadi orang takut nak dekat dengan kita. Masa tu bila kata siapa kena COVID je, bisnes memang akan tutup. Jadi saya jaga saya punya production dulu. Masa tu memang saya sponsor everything. Makan staff pun saya yang orang kata tanggung. Jadi bisnes saya berjalan seperti biasa. Saya lebihkan kepada online. Saya menjual roti-roti. Ketika tu kek tak laku dah. Orang semua nak macam roti sebab orang duduk kat rumah kan, nak makan, nak tengok TV. Jadi saya buat roti. Saya pindahkan kepada production saya tu. Produk yang saya utamakan adalah cinnamon roll, roti. Lepas tu macam kek-kek tu tak berapa sangat. Dia lebih kepada benda-benda yang macam simple-simple. Kedai ini dibuka pada tahun 2017 dan kita mempunyai lebih daripada 40 jenis kek dan biskuit yang dijual di sini. Kita ada kek-kek yang best seller kita. Ini adalah rainbow cake. Ini adalah pandan gula Melaka. Red Velvet is our best seller actually. Yang ini yang pertama sekali bila kita buka Anis Baked House Jalan Siar Berjaya, yang ini yang pertama sekali popular antara mana-mana kek yang lain. Dan ini adalah special butter cake. Siapa yang suka pada special butter cake, ini adalah kek yang tak perlu ada krim, tak perlu apa, tapi just makan macam tu dengan air kopi kan, sedap. So ini pula adalah kek, adalah biskut onde-onde gula Melaka. Onde-onde gula Melaka ni dia ada kelapa dan ada gula Melaka on top, dan kita letak santan, sedikit santan. Ini adalah manju tart. Manju tart ni sangat popular sebab ini kita punya signature. Kalau nampak dia lain macam bentuk kuih bulan, tapi ini adalah pineapple tart. Ini adalah salah satu biskut kita, pistachio. Kita menggunakan nuts nuts yang ori kita tak pakai perasa dia, kita tak guna paste. Kita guna nuts pistachio. Yang itu kalau nampak yang putih-putih ni adalah topping dia, kita menggunakan white chocolate. Ini adalah salah satu the best seller cookies daripada tahun 2013 biskut ni kita cipta.
Kepada peniaga-peniaga yang sama berjuang macam saya, kita perlu fokus dalam membuat sesuatu perkara tu. Bila kita tak fokus, bila kita tidak tahu kita punya weakness, kita mungkin akan ketinggalan. Jadi kita kena tengok juga peredaran dan juga perubahan persekitaran kita. Satu lagi, kita kena sentiasa up to date dengan teknologi-teknologi, dan kita juga kena upgrade kita punya produk-produk, sebab kadang-kadang kita nampak kita punya produk ni bagus, mungkin kita tengok produk yang lain, kita boleh combinekan, kita boleh upgrade lebih bagus daripada yang ada sekarang. Jadi apa yang saya nak semua dari luar sana kena kuat, kena bersemangat, jangan sentiasa mengalah. Jadi kena lawan, kena sentiasa orang kata berani dalam memperjuangkan perniagaan sendiri.